Lima individu dihadapkan ke Mahkamah Majistret Johor Bahru atas pertuduhan menculik seorang lelaki Januari lalu. Namun tiada pengakuan direkodkan daripada kelima-lima terduduh semasa pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Rashidah Baharum. Kesemua tertuduh Yu Fu Su, 58 tahun, Kyo Siong Fu, 55 tahun, Lai Wai Leong, 52 tahun, Ma Kai Chun, 40 tahun dan Cham Eng Long, 37 tahun hanya mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan dalam bahasa Mandarin. Mereka didakwa secara bersama menculik seorang lelaki berusia 57 tahun di Jalan Belibis Taman Perleng Johor Bahru kira-kira 7 pagi 27 Januari lalu dan meminta wang tebusan sebanyak RM1.8 juta. Ringgit. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 3-1 Akta Penculikan 1961 dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Sabit kesalahan memperuntukkan hukuman mati mandatori atau penjara seumur hidup dan jika dipenjara boleh dikenakan sebatan. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Azmah Zainal Arifin manakala semua tertuduh diwakili Peguam Ahmad Yusri Ahmad Fuad. Mahkamah menetapkan 17 April ini untuk sebutan semula kes sementara menunggu laporan kimia dan forensik.